3, 2, 1. Hello, assalamualaikum guys. Selamat datang ke channel Afif Gaming Pro. So, hari ini kita mau main game Car Dealership. And mean, kalau macam korang minat pasal kereta, main lah game ni kan. Dia, korang bina dealership sambil korang membeli kereta, okay? Nampak? Tapi guys, sekejap. Okay. Nampak ni? Dia kalau ada tanda right tu maknanya korang dah beli. Kalau so korang boleh tukar colour dia, nampak? Macam nak tekan, korang tekan dia. Tekan warna biru ni. Dah siap. Nampak? Alright. So, sekarang ni kita akan berjalan-jalan di dalam car dealership. Okay guys. So, kalau korang nak tahu, dalam game ni dia tak ada map kecil tu. Korang tengok je macam korang just jalan basic-basic lah kan guys. Okay. So hari ni kita akan pergi ke mountain. Kita akan main race sebab hari tu kan aku tak tahu lah, aku sempat ke tak main ada update race mountain tu. Okay guys, sekejap. Weh, benda ke tu tu? Lemu ke? Aduh wey. Okay guys, so let's go. Aku tadi kita chill sekejap sahaja tengok pemandangan. Senang kan? Atas bukit pemandangan dia apa? Cantik guys, nampak? Sebab tu guys, so guys kita akan berhenti di sini kejap. Aku suka waktu malam, nampak? Di atas dia macam real guys. Ulamak. So kita bersama spek mata ini ya guys. Guys, kita akan pergi ke air terjun dalam game ni. Dia ada air terjun tau. Okay. Sekejap. Okay, let's go. Dia senang game ni macam dia sambil kau apa, nak bawa kereta boleh jalan-jalan ke real world city, okay? So, macam siapa tak sabar kan? Macam, sekejap. Weh. Apa ke benda lah kereta kuning tu? Tak habis-habis lalu sini. Alright. So, ya yeah, guys. Parking helok-helok dulu. And let's go. Kita mandi sungai. Right. Okay guys, sejuk guys, kita mandi. Okay, nampak tu guys, ada pemandangan air terjun, okay. So let's go, weh jap. Weh, weh gila. Guys, apa ke benda? Jap. Okay, takpe lah, sekarang ni aku nak balik rumah. Aku rehat macam, aku tak seram guys. Kereta tu dah 3 kali aku jumpa guys. 3 kali guys. Bayang kalau, wish. Jap. Kereta ni ada owner. Buat segan kuning ni. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Sekejap, okay, aku akan balik rumah dulu guys. Dia hilang. Ya Allah. Macam ni. Okay, so guys, sekarang ni aku dah tak tahu lah. Kita tahu lah kalau Roblox ada apa problem. Ada hantu guys. So ya, jom kita balik guys. Okay. Aku suka game ni sebab ya, dia ada kereta yang cool seperti Bugatti ni. Devro. Dalam game ni dia orang panggil Bucati Devro, okey. Nampak? Dia tak panggil nama real. Macam tu Lamborghini, padahal Lamborghini kan. Okay, let's go. Woohoo. Woo, cantik. So guys, let's go, kita balik rumah. Aku harap kereta tu dah tak datang dah lah. Oh. Ayo, apa masalah kereta ni? Ayo. Cepat kat enjin jap lah. Berasap ni guys, berasap ni. Okay guys. So, kita repair sikit-sikit jap. Enjin ni belakang guys. Benda lah aku ni. Aduh, enjin pun sudah lupa ke? Ayo guys. Dah nak pagi guys. Cepat. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Harap semuanya berjalan dengan lancar, okay? Okay, try hidup sikit. Wow, hidup guys. Incredible. Okay guys, so let's go and wait. Guys, what the? Wait, aku dah. Apa masalah kereta tu? Guys, can you guys? Wait, what? Wish aku segam ni, aku
Aku suruh aku main private server, guys. Tapi tiba-tiba ada orang. Padahal aku dah buat apa? Not allow join tu kan, yang tak bagi orang join tu kan. Nah. Kita okay, apa aku nak spam rumah ni. Woi. Segam. Cepat, guys. Cepat. Okay, guys. So, sekarang aku dah dalam rumah aku macam ngeri, guys. Aduh, guys. Tahu dia tak tahu rumah aku ni tu. Shh. Kan. Sekejap, mana betul? Guys. Fih. Guys. Hey, guys. Apa benda lalu tu, guys? Ya Allah. Weh. Depan rumah aku. Weh.